Kerajaan mempertimbang pemberian subsidi menggunakan MyCard atau e-dompet bagi tujuan rasionalisasi petrol RON 95. Bagaimanapun, jaminan diberi, majoriti rakyat masih menikmati subsidi disalurkan kerajaan. Ketika ini, 15% pengguna terdiri daripada warga asing dan golongan kaya. Mereka dikesan menggunakan 40% subsidi petrol kerajaan. Justru, satu mekanisme bagi mengurangkan ketirisan amat perlu dilaksana. The mechanism could be whether it's a pink card, it could be using an IC linked back to a database, it could be a combination of e-wallet or a certain specific form of debit card. These are basically options to replicate the tiered pricing that we've done for Visa. It could then be done basically also for individuals using one of those options. Ketika ini, butiran mekanisme masih diusahakan dan perlu dimuktamadkan. Jumaat lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata penyasaran subsidi RON 95 dijangka dilaksana pertengahan tahun depan. Dengan penyasaran ini, kerajaan dijangka jimat sehingga RM8 bilion. Menyentuh mengenai cukai dividen, Datuk Johan berkata ia sasarkan bagi mereka yang memiliki nilai saham mencecah RM2 juta.